Muzium British merancang untuk mendigitalkan keseluruhan koleksinya selepas insiden kecurian yang dilaporkan pada Ogos hingga menyebabkan kira-kira 2,000 artifak hilang. Pengerusi Muzium George Osborne memberitahu jawatankuasa parlimen barangan itu telah dicuri oleh seorang kaki tangan yang kemudiannya telah dipecat. We've changed the rules governing access to strong rooms, and so now there's nobody who's allowed to go into a strong room on their own, and that in itself, along with a whole lot of other measures, should ensure that the kind of theft that has happened couldn't happen again. Well, current situation is that there are about 350 which are in the process of being returned, and our current estimate is that about 2,000 objects have been stolen. Susulan insiden itu, tahap keselamatan muzium terbabit diperketatkan. Pengarah sementara Muzium British, Mark Jones, berkata kira-kira 350 daripada barangan itu sedang dalam proses pemulangan.